Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dekat dalam video ni saya nak tunjukkan bagaimana untuk anda extract file ES, daripada email yang saya hantar kepada anda. Mari kita lihat. Mula-mula sekali anda buka email anda, email yang anda register semasa anda membuat pembelian. Buka email yang bertajuk pengesahan pembayaran. Email ini anda akan terima selepas tidak sampai 24 jam daripada masa yang anda hantar tempahan melalui link yang anda isi tu. So kurang daripada 24 jam saya akan buat pengesahan dan anda akan menerima email bertajuk pengesahan pembayaran daripada Hazwan Iqbal. So bila anda buka email tu, anda akan nampak link-link ni. Kita pergi yang atas sekali. Sila download produk anda di link berikut. Produk EES, sila download EES di sini. So anda klik link ni. Link yang biru ni. Anda klik saja. Pastikan anda extract file ini guna WinZip dahulu. Sila lihat cara-cara di bawah. Sebelum tu saya nak bagi tahu, jika anda menggunakan mobile, smartphone ataupun tablet, anda kena make sure dalam smartphone dan tablet anda ada apps WinZip. Kena ada apps WinZip baru boleh buka file ni. Tapi saya sarankan anda jangan guna mobile, smartphone ataupun tablet. Anda gunakan PC ataupun laptop. Sebab dia lagi mudahkan kerja anda. Sebab anda nak buat anda punya cash flow kan. So lagi baik, lagi senang anda guna PC ataupun laptop. So bila anda klik ni, anda kata kalau anda terima link ni tapi dia not clickable, maksudnya tak boleh klik, dia tak jadi biru. Dia jadi hitam je macam ni. Kalau dia jadi hitam macam ni, anda kena copy paste. Copy dulu HTTPS ni sampai hujung ni, sampai B ni. Anda copy. Lepas tu anda buka satu lagi web browser baru, tab baru, anda paste dekat sini. Anda paste dekat sini. Lepas tu nanti anda tekan enter. Paste dekat sini jangan paste dekat sini paste dekat sini atas ni. So automatic anda akan download AES 2017. Sebab ada sesetengah PC ataupun OS yang dia tak jadi link ni biru. Dia tak biru. Kalau biru macam ni, anda terus klik sini, terus download. Tapi kalau dia hitam macam ni, anda kena copy macam yang saya tunjukkan tadi itulah. Selesai bahagian tu. Lepas tu ada yang nombor 2, bonus ni, inventory sales tracker ni pun sama juga. Anda klik di sini, dia terus download. Ataupun kalau dia tak ada biru, anda kena copy macam tadi tu. Copy HTTPS ni, paste dekat sini Lepas tu anda kena join Telegram support ni. Kat sini saya ada bagi tips-tips untuk macam mana nak urus account dengan tips-tips berniaga yang lain lah. Ini anda boleh klik je melalui handphone. Dan pastikan anda ada apps Telegram dalam handphone. So ini cara-cara extract file ES ni. Ni kalau jika anda belum ada lagi software WinZip dekat dalam PC atau laptop, anda just follow je cara-cara yang saya tunjukkan ni. Saya dah bagi link dah untuk anda download software tu dan cara-cara untuk anda buka dan buka file zip tersebut. Saya akan tunjukkan kepada anda. Saya akan buatkan demo. So bila anda dah download, anda pergi ke bahagian download ni. Buka ke bahagian download ni. Dan anda akan nampak ada file EES 2017. Tapi dia dalam folder, dia dalam file zip. Anda tak boleh terus buka. Anda kena extract dulu.
Okay. Macam mana cara dia? Anda pergi ke file ni, okay. Anda klik mouse, klik kanan, okay, di sebelah kanan, right click. Anda akan nampak option macam ni kan. Okay, lepas tu anda pilih open with WinRAR. Okay. Kalau anda ada WinRAR, boleh guna WinRAR. Kalau ada WinZip pun boleh guna WinZip. Tapi saya lagi suka, saya dari dulu dari bila saya belajar lagi, saya suka guna WinRAR. Sebab WinRAR ni dia tak terlalu suruh kita beli yang full version. Full version dia tak ni sangat, dia okey lagi lah, dia senang. Okay. So saya tekan open with WinRAR. Kalau anda nak software WinRAR ni, anda boleh Google je dekat dalam Chrome, okay. Dan anda boleh cari banyak software WinRAR yang percuma, anda boleh install dalam PC ataupun laptop. So, okay, klik open with WinRAR. So dia akan keluar macam ni. Dia bagi tahu sila belilah. Dia kecil je. Kalau WinZip dia suruh beli ni bukan main besar lagi. Penuh skrin ni. So macam bagi saya semak sikit lah. Okay, so kalau WinRAR kecil je. Macam ni. So kita boleh tutup dulu, close. Okay, so bila anda dah extract, okay, anda akan nampak macam ni. So ni dalam isi kandungan apa yang terdapat di dalam folder EES tu. So ada satu folder, nama dia folder EES 2017. Anda klik folder ni. So anda akan nampak file-file yang terkandung di dalam EES 2017. Okay, anda back balik. Okay, anda copy file ni, copy folder ni. Okay, copy folder. Ctrl C. Okay. Anda tengok kalau anda right click, okay, anda tak nampak pun untuk copy, betul tak? So mungkin option copy tu dia hide kan. Mungkin yang paid version ni ada, okay. Tapi tak apa, anda gunakan shortkey. Shortkey ni adalah Ctrl C. Anda tekan Ctrl C. Lepas tu anda boleh paste dekat sini. Paste dekat sini So anda akan dapat folder EES 2017 di dalam anda punya PC ataupun laptop. So anda boleh terus buka folder ni dan anda boleh nampak file-file EES 2017. Okay. So video yang seterusnya saya akan tunjukkan bagaimana untuk anda menggunakan EES 2017 ni. Okay, so kita tunggu next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.